Okey, di dalam bahagian kedua ni saya tunjukkan cara saya simpan nama murid yang saya type tadi dalam Google Drive supaya tersusun untuk kita semak nanti senang sikit. Jadi bagi dekat Google Drive tu, buka. Okey, sepatutnya dah ada dah automatic masuk sheet tadi yang kita buat tadi tu. Okey, dalam bahagian satu saya tunjukkan saya type. Jadi nama dah ada lah automatically dalam Google Drive kita. Okey, ni ada list nama murid RMT tahun 1 dan 4. Inilah yang kita nak ni. Tapi saya nak letakkan dia dalam satu folder supaya mudah. Saya nak cari macam yang kat bawah ni kan, semua dah masuk dalam folder masing-masing. Okey, so saya tambahkan new. Kita cakap more folder RMT. RMT 1 dan 4. Create. Okay, mana tadi RMT tahun 1 dan 4. Okay, so dah create folder ni, tak ada file lah. Pergilah ambil file dekat dalam drive tu. Tadi ingat tak nama file? List. Haa, tu dia. Haa, so kita ambil dia masuk sini. Okay, ambil dia. Haa, terbuka pula dia. Okay, terbuka pula dia. Tulik. Double click, terbuka pula. So, pergi dekat My Drive. Okay, ni kan. Okay. Move to. Lepas tu kita pergi ke My Drive. Okay, cari folder yang kita buat tadi. Mana hilang lah. Okay, situ. Move to. Hilang lagi. So, semula. Move to. Okay, My Drive. Okay, so kat bawah sikit lah. RMT, tu dia. Okay, move. Okay, yap. Dah masuk dalam folder darjah RMT darjah 1 dan 4. Okay, so ni kalau kita tengok, tadi dia cakap kosong kan, empty kan. Jadi sekarang dia cakap, cakap lah dia tulis, dah ada dah list nama murid RMT. Okay, siap satu hal. Okay, faham? Siap satu hal. Okay, sekarang kita nak buat Google Form. Buat Google Form, buka tab baru. Buka tab baru. Okay, pergi dekat Google Apps ni. Pilihlah form. Okay, dalam cuti-cuti PKP lepas, semua orang memang dah familiar dengan form ni kan. Familiar sangat. Sama ada buat sendiri ke, copy orang punya ke. Okay, biasa sangat. Kalau kita buka kat sini boleh. Okay, melalui dokumen kita buka pergi dekat form. Okay,
sekarang kita buat porang baru.